guys, welcome back my channel Udiola Official. Today aku akan main game The Twins, iaitu Bob, Bug, Granny ada. Tapi Grandpa nyangkut, okay, let's go. Aduh, aku nak jangan sini, Bob, Bug. Haha, okay. Oi, jadi ikut. Haha, Grandpa nyangkut. Grandpa nyangkut. Okay, sekarang ni boleh main Bob, Bug, Granny saja. Okay, tengok je nyangkut. Lagi Grandpa is out. Okay, cepat-cepat, Bug. Bug, Duck. Okay, kita ambil dynamite ya. Kiu. Kita ke bawah ke basement. Aduh, semua dah miss lah elevator semua. Okay, kita tunggu elevator. Aduh, aku perlu on tu pintu tu, ada crowbar tu. Alamak. Bitter, where are you, screwdriver? Nice. Dah kena saya. Aha, mati. Bitter. Oh, bug kena. Bagus. Bug kena. Bagus lah. Okay, kita naik atas. Ta-da. Aduh, miss again. Okay, elevator dah datang. Aku nak ambil crowbar balik. Haha, berisik benda tu. Okay, mesti diorang datang di sini. Tadi dengar ke? Oh, tak. Patah balik, Granny. Okay. Aduh, dulu nak ya. Battery lagi. Miss Boss. Ah, panggil Boss dia dah masuk. Ambil foto Mona Lisa ni. Okay, ambil iron coal di sini atau iron disc. Jatuh kasih button tu. No. You come here back, Granny. Tegang lah, siapa-siapa nampak. Sebaiklah siapa-siapa yang nampak. Ha. Hey, benda ni bising betul lah. Ha, siapa pula yang kena lagi ni? Oh, tak. Di dalam ni ada apa? Switchboard key. Okay, nice. Password mana? Okay, password aku belum jumpa lagi. Mana the password? Where the password? I found the password.
Oh, mungkin di bawah atau di atas. TC di bathroom. Ke bathroom, aku belum pergi lagi. I see you too, Granny. Takuri. Ya, di bawah. Ke bawah aja lah. Aduh. Siapa pula yang kena ni? Oh, bug. Alamak. Tak kena. 3-3-2. Okey. Hey, hati-hati ni. Sebab tak kena. 3-3-2. Okey. Melompat je. Easy je tu. Okey. Naik. Aduh, benda ni tak buka ya. 3-3-2-2. Okay, nice. Eh? Oh, terbalik ya? 2-2-3-3. Eh, betul kan? 3-3-2-2. Aduh, gua lupa lagi sekali. Ah, 3-3-2-2. Nice. Kita ke bawah crowbar dia di situ ya. Granny ke atas. Oh yeah. Ya sih. Wah, kenapa semua lari di situ tu? Wah, siapa-siapa tak nampak. Kenapa semua nak masuk dalam tu? Glitch ke apa tu? Aku tak tahu. Tak apa. Hai Grandpa, terima kasih nyangkut ya. Kau tengok keluarga kau semua mati ya, gak mau datang ya. Ya ampun, dosa. Pancing lagi. Kenapa jorong masuk tu? Dah gila kau ni. Bawa bunyi balik. Ya, malas gua. Udah dapat heal. Nice. Kita letak diamond di situ ya. Ambil reiki dulu, ambil reiki. Reiki di atas. Siapa yang pecah tu kan tu? Mungkin je tanda-tanda puing. Puing dah kena dah. Biar betul lo. You want to play? Yes, I want to play. Oh, kesian si nenek tu semua kena bi. Aduh, kelakar gila doh. Okey. Jangan buang masa. Mana tu bunyi aku tak pasti. Okay, aku nak ambil coin. Ya Tuhan, semua kumpul ya. Ya ampun. Tepi. Ish. Semua naik atas. Ya. Aduh, ambil coin lah dulu. Bagi orang ni gila. Matilah semua. Mati. What?
Granny tá aqui só. Sai. Asa sih aku nak tepas si Granny ni. Kacau. Jadi memang bagi kuman yang besar. Dah kena bear trap dah. Aduh, wey. Aku belah sikit Granny. Ya, Tuhan. Okay, Granny akan datang sini. Granny. Bad idea. Okay, langsung kabur je. Nice. Grandpa nyangkut oleh Bob, Bug and Granny aja. Thank you so much to watching this video. Subscribe my channel. Follow my Instagram. Okay, bye-bye. Share this video and like this video. Like ya. Okay, bye.